Puji Tuhan, selamat tahun baru 2021. Selamat datang ya, puji Tuhan. Seruan ibadah ya. Mari kita baca sama-sama. Mazmur 150 ayat 1 sampai 6. Pujilah Tuhan, pujilah Allah di dalam rumah-Nya, pujilah kekuatan-Nya di angkasa. Pujilah Dia karena perbuatan-Nya yang berkuasa. Pujilah Dia karena keagungan-Nya yang besar. Pujilah Dia dengan bunyi trompet, pujilah Dia dengan gambus dan kecapi. Pujilah Dia dengan rebana dan tari-tarian, pujilah Dia dengan kecapi dan seruling. Pujilah Dia dengan ceracap yang berdenting, pujilah Dia dengan canang yang berdentang. Hendaklah semua makhluk hidup memuji Tuhan, pujilah Tuhan. Amin. Sekarang pujian penyembahan saya akan serah kepada saudara Steven. Ya. Shalom, saudara-saudari sekalian. Sebenarnya hari ini pemimpin lagu Gerard. Hari ini Gerard, tapi dia on the way, belum sampai. Mari kita semua ambil sikit beberapa minit untuk berdoa kepada Tuhan. Marilah kita semua sediakan hati di rumah Tuhan. Semoga Tuhan dapat membukalah hati kami semua. Nanti ada sediakan hati yang bersedia untuk menerima pengajaran dari Tuhan. Mari semua kita ambil masa sikit untuk bertenang di hadirat Tuhan. Masa ini kami boleh berdoa kepada Tuhan, untuk bersyukur kepada Tuhan. Tahun yang lepas adalah tahun yang banyak cabaran COVID-19, banyak perkara yang telah terjadi. Tapi kami bersyukur kepada Tuhan sebab perlindungan Tuhan bersama dengan kami untuk tahun lepas, dan dalam masa ke depan Tuhan tetaplah bersama dengan kami semua. So marilah kami doa, bersyukur kepada Tuhan. Dan perkara kedua, kami nak berdoa kepada Tuhan untuk tahun ini 2021, tahun yang baru. So pada hari ini adalah minggu yang pertama dalam tahun yang baru. Marilah kita semua berdoa kepada Tuhan, semoga Tuhanlah membimbing dalam perjalanan kami dalam tahun ini. Dari segi kehidupan, pekerjaan, keluarga, semua kami berserah kepada Tuhan. Maka Tuhan bimbinglah kami. Dan kami juga berdoa semoga Roh Kudus penuhilah kami. Supaya kami mengikuti bimbingan Roh Kudus. Haleluya. So, pada masa ini, saya menjemput saudara Gerard. Dia akan membimbing lagu.
Okay, shalom. Shalom. Saya tengok walaupun hari ini di tahun baru, marilah kita sama-samalah terus memuji dan mensyukur kerana pada hari ini kita tetap dapat datang bersama-sama memuji dan memuliakan nama Tuhan. Okay, marilah kita bangkit berdiri. Okay, dengan lagu pertama kita iaitu Holy Spirit, My Best Friend. Roh Kudus, mata air hatiku, Yo Yesus, sahabat sejatiku, sumber kasih, sukacita, damai sejahtera. Setia, kekal suci di dagingku terus pimpin aku. Oke, mari kita bersama. Holy Spirit, my best friend. My best friend, Holy Spirit, Holy Spirit, my best friend. Sekali lagi kita ulang. Ganjang sabar dan lemah lembut, murah hati, baik dan setia, sekang suci di dagingku terus pimpin aku. Oke, mari kita nyanyikan My Best Friend. My best friend, Holy Spirit, Holy Spirit, my best friend. Ya Tuhan, berkatilah dan curahkanlah kami kudusnya dalam setiap anak-anakmu yang ada di sini, dan juga bagi mereka yang percaya kepadamu. Ya Tuhan, jangan pernah putus-putus kami bersyukur kepadamu. Bila kami tak semua ini dan kami percaya kepadamu, teruslah berada di dalam semua Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Haleluya. Sekali, my best friend. My best friend, Holy Spirit, Holy Spirit, my best friend. Sekali lagi, my best friend. My best friend, Holy Spirit,
untuk lagu seterusnya, marilah kita menyanyikan dan memuji nama Tuhan dengan menyanyikan lagu Ku Nyanyi Haleluya. Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini. Ku percaya Kau ada bagiku. Bapa-Ku datang menyembah-Mu di sini. Ku percaya Kau ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Tak lemah, Kau kuatku. Mari kita menyanyikan Ku Nyanyi Haleluya. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu. Di hidupku. Terima kasih ya Tuhan. Oke, mari kita sekali lagi nyanyikan. Tak usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak usah Kau bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu. Ku nyanyi haleluya, ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa
hidupku. Makasih ya Tuhan, berkatilah kami semuanya yang ada di sini ya Tuhan. Jangan pernah kami tersimpang daripada jalan yang Kau sediakan ya Tuhan. Makasih ya Tuhan. Kami berdoa semua ini melalui Yesus Putra-Mu yang hidup dan bertakhta dengan Dikau beserta dengan Roh Kudus, satu Allah sepanjang segala masa. Amin. Terima kasih kepada saudara Gerard. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, hari ini kita serah diri kami di dalam tangan-Mu. Tuhan Yesus, bekerjalah di dalam hati kami seperti yang Dikau mau. Tuhan Yesus, untuk kebaktian hari ini kami serah di dalam tangan-Mu dari awal sampai akhirnya. Engkaulah Raja di tempat ini. Kami mengatakan Engkaulah Tuhan kami. Dan kami sembah-Mu Tuhan. Tuhan, penyembahan pujian kami. Saya doa Tuhan bahwa menyenangkan hati-Mu. Terima kasih. Sebentar lagi mendengar firman-Mu dan juga menikmati perjamuan kudus, Tuhan beserta dengan kami. Urapilah setiap daripada kami supaya kami celik mata untuk mendengar firman-Mu dan juga melihat Dikau di dalam hidup kami. Dan pekerjaan-Mu di dalam kehidupan kami. Terima kasih atas kasih karunia-Mu, terima kasih atas kasih-Mu, terima kasih atas segala yang Dikau berikan kepada kita, segala keperluan. Kita tidak kekurangan karena Tuhan Allah Jehovah Jireh kami. Terima kasih dalam nama Yesus yang Maha Kuasa. Amin. Sila duduk. Mari kita, kita doa bersama ya. 1, 2. Tuhan yang Maha Kuasa, hati segala manusia terbuka kepada Tuhan. Keinginan semua orang Tuhan tahu dan tiada satu rahasia pun yang tersembunyi dari Tuhan. Sucikanlah pikiran hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu supaya kami mengasihi Tuhan dengan sempurna serta membesarkan nama-Mu yang kudus itu dengan sepatutnya. Demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pengakuan iman. Aku percaya kepada Tuhan, Bapa yang Maha Kuasa, hak milik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir daripada anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, mati dan dikuburkan. Pada hari yang ketiga, bangkit pula daripada antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Tuhan. Bapa yang Maha Kuasa dan yang akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan persekutuan orang yang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging dan hidup yang kekal. Amin. Doa ilham 1, 2. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita, mengisytiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Bacaan Alkitab, mari kita baca sama-sama juga ya. Mazmur 1 ayat 1 sampai 6. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemu. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Sebab itu orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar. Tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Terima kasih. Ya, khotbah hari ini ialah Mazmur 1. Ya.
Tajuknya ialah kisah 2 orang. Selamat tahun baru ya kepada semua yang hadir hari ini. Ya, puji Tuhan ya. Shalom dan selamat tahun baru. Semoga Tuhan mencurahi kasih setia-Nya, rahmat dan berkat-Nya atas setiap daripada kita. Kita bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa yang telah memimpin kita selama ini. Marilah kita melekat pada Tuhan dan minta kasih karunia Tuhan untuk menghadapi cabaran-cabaran untuk tahun baru ini dengan iman yang kukuh. Ribuan terima kasih juga kepada semua jemaah BM yang setia dan menyokong kebaktian BM. Segala kemuliaan kepada Tuhan Tritunggal kita. Amin. Amin. Puji Tuhan. Tema untuk tahun ini adalah meningkatkan kehidupan rohani ya dan memperkasakan Injil. Kita mulai pada minggu ini. Yang pertama, tahun baru ini, bagaimana kita meningkatkan kehidupan rohani. Kajian dan bacaan mana-mana bahagian firman Tuhan menguntungkan kerana diilhami oleh Roh Kudus. Dirancang untuk menyampaikan kasih dan juga arahan Tuhan kepada umat manusia. Mazmur bagaimanapun unik dalam kitab suci untuk beberapa sebab, terutamanya kerana cara yang lembut dan sensitif, di mana banyak dari mereka mengungkapkan jiwa manusia dalam usaha mencari Tuhan. Mazmur 1 memaparkan watak dan gaya hidup orang yang saleh, lelaki atau perempuan. Saleh ini yang dijelaskan di sini mempunyai peraturan piawaian di mana orang saleh itu hidup. Dia tidak mengambil petunjuk dari apa yang orang fasik lakukan. Maka sebaliknya orang yang tidak benar juga dijelaskan dalam Mazmur. Akibatnya ada cahaya dan kegelapan, baik dan jahat berdampingan dalam Mazmur ini. Ya, tadi kita sudah baca ya. Mazmur buka dengan berkat. Berbahagia. Perkataan asal yang diterjemahkan diberkati adalah jamak dalam bahasa Ibrani, termasuk nikmat, rahmat, berkat, kebebasan, nikmat yang dikurniakan oleh Tuhan sehingga membawa kebahagiaan dan pujian. Keberkatan orang yang tidak berjalan, duduk, berdiri, ya, dan rahmat Tuhan dicurahkan ke atas orang yang berusaha untuk mengikuti langkah-langkah Tuhan dan berterusan mengikutinya. Sekarang kita melihat lebih teliti. Di sini mengenai kisah 2 orang dan bagaimana hidup mereka, yaitu seorang yang benar dan seorang yang fasik. 3 kata kerja, tidak berjalan, tidak berdiri, dan tidak duduk. Kata am itu ialah orang fasik, orang berdosa, dan kumpulan pencemu. Kata kerja berjalan membawa maksud kehidupan dan kelakuannya setiap hari. Ya, itu yang maksudnya berjalan. Orang fasik, siapakah mereka? Siapakah mereka? Mereka ya yang dikatakan yang fasik adalah mereka yang mengabaikan Tuhan, tidak menghormati atau takut akan Tuhan,
tidak bertanggungjawab terhadap Tuhan. Ya, kata kerja berjalan juga membawa maksud, ya, berjalan seseorang adalah cara tulisan mengenai kehidupan tingkah laku harian seorang. Ini merakumi semua perhubungan seseorang pada hari tertentu juga. Di sekeliling kita ada banyak filosofi orang fasik. Kita lihat dua yang biasa diamalkan oleh orang ramai dan orang umum. Humanisme bergantung kepada keupayaan manusia. Ini adalah daripada dunia, ya. Manusia yang menjadi tuan, Tuhan, raja. Manusia menentukan standard piawai, kebaikan dan kejahatan. Waktu manusia jatuh dalam dosa, sifat manusia cenderung kepada kejahatan. Manusia tidak boleh mengendalikan kejahatan. Oleh itu, manusia mempunyai keinginan dan kepentingan diri. Kebanyakan kali penghakiman manusia biasanya tidak adil dan berat sebelah. Sebenarnya Tuhan yang menentukan kebaikan dan kejahatan. Namun firman Tuhan dirancang dan diwujud untuk orang di dunia, termasuk umat-Nya. Jika hidup kita tidak berdasarkan prinsip dalam firman Tuhan, kebanyakan kali kita sudah serong dari kebenaran Tuhan. Hanya firman Tuhan adalah kebenaran untuk kehidupan manusia. Itu yang diungkapkan di 2 Timotius 3 ayat 16. Segala tulisan yang diilhamkan Tuhan memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Dengan demikian, tiap-tiap manusia, kepunyaan Tuhan, diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Filosofi yang kedua ialah sekularisme. Ini yang dikatakan mengikut cara hidup duniawi. Ya, ini membawa maksud manusia hidup bagaimana menjadi pragmatik dan mengikut fikiran duniawi. Mereka tidak mengenal Tuhan dan mereka melakukan apa saja yang boleh menolong mereka mendapat maklumat yang dikehendaki. Manusia bertindak begitu sama ada benar atau salah, tidak mengapa, asalkan maklumat tercapai. Asalkan maklumat tercapai. Ramai orang yang tidak mengenal Tuhan dan juga umat Tuhan berbuat demikian kerana cepat mendapat akibat yang mereka mahu. Contoh ialah rasuah. Adalah amalan biasa di merata-rata tempat. Tetapi firman Tuhan sangat jelas tentang rasuah. Rasuah di mata Tuhan adalah dosa dan membutakan terhadap kebenaran. Ulangan 16 ayat 19 mengatakan begini, janganlah memutarkan balikkan keadilan, janganlah memandang bulu dan janganlah menerima suap, sebab suap membuta mata orang-orang bijaksana dan memutar balikkan perkataan orang-orang yang benar. Di ulangan kita dapat lihat perintah Tuhan supaya jangan bersikap tidak adil, jangan berat sebelah dan jangan memberi rasuah kerana itu membutakan kamu terhadap keadilan dan kebenaran. B. Orang yang saleh bertekad untuk meninggalkan persahabatan orang jahat. Ya, ini membawa kita kepada ciri yang kedua. Tidak berdiri. Kata kerjanya tidak berdiri antara orang berdosa. Kata kerja berdiri maksud bergaul bersama mereka. Siapakah orang yang berdosa? Ini tidak bermaksud bahawa dia menjadi sombong atau orang Farisi, ya yang dikatakan di sini. Dia masih bertindak balas dengan perhatian dan kebaikan yang saleh terhadap semua orang. Tindakannya selalu membawa kesaksian hingga akhirnya dia mendapat mencerminkan kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Bukan sahaja orang saleh enggan berjalan mengikut nasihat orang fasik, tetapi juga tidak berdiri antara orang berdosa. Kata kerja di sini berdiri bermaksud bergaul bersama mereka. Siapakah orang berdosa? Mereka yang dikuasai oleh keinginan diri. Sifat kejahatan mereka dipengaruhi oleh roh jahat. Mereka yang tidak percaya akan kebenaran
dan mau mengikut hidup darah daging. Iblis menggunakan roh jahat, ya, di bawah kawalannya untuk mempengaruhi orang percaya untuk berdosa. Efesus 2 ayat 2 mengatakan begini, kamu hidup di dalamnya. Mana itu? Dunia. Karena kamu mengikuti jalan dunia ini. Karena kamu mentaati penguasa kerajaan angkasa, yaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka. Jika seorang hidup dalam kegelapan, roh jahat berkuasa atasnya untuk tidak taat kepada kebenaran dan melakukan dosa-dosa supaya dibelenggu olehnya. Itu sebabnya orang yang merokok, menghisap dada, berjudi dan minuman keras membelenggu seorang sampai ia tidak melepaskan diri. Hanya kuasa dalam nama Yesus yang mulia bisa menanggalkan segala belenggu dosa. 1 Korintus 15:33 mengatakan begini, janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merosakkan kebiasaan yang baik. Kita harus pilih kawan kita, mereka yang membantu membangun dan menggalakkan kita ke perbuatan baik dan kepercayaan kepada Tuhan yang lebih dalam. Pergaulan yang buruk akan merosakkan kamu saja dan akhirnya meninggalkan jalan yang benar. Nombor 3, tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Kata kerja duduk bermaksud keputusan dan ketetapan yang diambil. Apakah keputusan kamu? Siapakah itu pencemooh? Untuk duduk dengan orang pencemooh bermaksud bersama dengan mereka yang mengejek dan mengenal pasti dan memilih untuk mencecah Tuhan. Mereka yang secara terang-terangan menolak Tuhan dan melemparkan tuduhan kepada Tuhan. Oleh itu, elakkan diri daripada bersama dengan orang pencemooh. Perwatakan positif orang saleh ternyata di ayat 2 dan 3. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Orang saleh ini senang merenungkan hukum Tuhan, membacanya pada siang hari dan memikirkannya pada waktu malam. Dia berhati-hati mengikut perintah Tuhan kerana mengasihi dan menghormati Tuhan. Hidup orang saleh ini menyenangkan hati Tuhan. Di Yohanes 14 ayat 15 mengatakan begini, jika kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah-perintahku. Ya, jika kita mengasihi Tuhan, kita pasti mau menyenangkan hatinya. Kita menjadi orang yang taat kepada perintah Tuhan. Di Mazmur 91 ayat 14 sampai 15 mengatakan begini, sungguh hatinya melekat kepadaku, maka aku meluputkannya. Aku akan membentenginya sebab ia mengenal namaku. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Membentenginya sebab ia mengenal namaku. Kerana kita mengenal Tuhan Yesus, Tuhan melindungi kita. Tuhan berjanji jika berseru kepada dia, Tuhan akan jawab untuk membawa perlepasan. Di Yeremia 17:7-8 mengatakan begini, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air, yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air, dan yang tidak mengalami datangnya panas terik, yang daunnya tetap hijau, yang tidak khawatir dalam tahun kering, dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. Ayat ini menggalakkan orang untuk mengandalkan Tuhan. Dan seperti Mazmur ayat 1-3, seperti pohon di tebing sungai
yang menghasilkan buah pada waktunya. Ya, juga di Ulangan 28 ya, yang mengungkapkan berkat Tuhan bagi orang yang hidup mengikuti firman Tuhan. Di Ulangan 28 ayat 1 sampai 14. Berkat Tuhan kerana mematuhi perintah Tuhan. Saya ringkaskan di sini, diberkati di mana saja, arti waktu masuk dan keluar dari rumah atau sesuatu tempat. Kandunganmu juga diberkati, mempunyai anak dan segala hasilmu, segala pekerjaanmu berhasil. Kemenangan atas musuh kita. Lumbung makanan kita akan berlimpah. Kita menjadi umat kudus Tuhan. Hujan akan turun membawa kesuburan kepada tanamanmu. Memberi pinjaman kepada orang lain dan diberkati dan menjadi kepala dan bukan ekornya. Ya, ini ialah berkat daripada Ulangan 28 yang dijanjikan kepada orang yang mematuhi perintah Tuhan. Siapakah orang itu fasik? Ya, ayat 4 sampai 6 mengatakan begini ya. Bukan demikian orang fasik. Sekam yang ditiupkan angin. Orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Tadi kita sudah lihat orang fasik dan siapakah mereka. Yang fasik adalah mereka yang mengabaikan Tuhan, yang tidak menghormati atau takut kepada Tuhan. Mereka tidak menuntut tanggungjawab atau kewajiban terhadap Tuhan pencipta mereka. Orang fasik adalah dia yang secara terang-terangan dan sengaja untuk menolak Tuhan. Ya. Akibatnya dia menjadi seperti sekam yang ditiup angin. Sekam yang seperti kulit beras yang ringan dan tidak berguna. Senang untuk sekam itu berbelok ke sini dan ke sana, di mana angin bertiup dan penuai akan memusnahkannya. Kerana dia seorang yang tidak peduli moral dan bertanggung jawab. Individu ini tidak boleh bertahan waktu penghakiman. Artinya tidak ada rayuan, tidak ada gunung batu yang dia boleh berharap. Ini membawa maksud bahawa pilihan untuk jahat atas baik dilakukan dalam kesedaran dan telah dirancangkan. Dia juga tidak ada bahagian bersama orang benar. Sebelum hari penghakiman, ya seperti lalang yang Yesus menerangkan dalam perumpamaan ladang dan gandum di Matius 13, 24 sampai 30. Orang ini memang berada di dalam kumpulan orang percaya. Tampaknya seperti orang percaya dan juga petuturan mereka. Tetapi dalam perhakiman, lalang itu menampakkan kelakuan mereka yang sebenar. Tuhan membezakan orang benar dan orang fasik dalam penghakiman. Tuhan tahu ya, hanya Tuhan bisa lihat niat hati dan pemikiran minda. Oleh itu, hanya Tuhan yang layak untuk menghukum. Namun jalan orang fasik akan dibinasa. Kesimpulannya, bagaimana? Gaya hidup orang saleh. Firman Tuhan adalah roti hariannya. Mengingat firman dan merenungkannya supaya Roh Kudus menyembunyikannya dalam hati. Masuk tahun baru ini dengan penuh keyakinan dan keberanian kerana Tuhan menyertai kita. Jadikan firman Tuhan kegemaran kamu. Ya, bagi orang yang beriman dinyatakan dalam gaya hidup yang saleh. Ya, seperti yang terpapar di dalam skrin. Namun sangat sedikit orang Kristian yang mencari kitab suci dengan tekun. Kita hari ini ada mempunyai wahyu penuh Tuhan dalam kitab suci. Tetapi tidak ramai orang percaya yang mengingatnya atau merenungkan dengan cukup agar Roh Kudus ya untuk menyembunyikannya di dalam hati mereka sehingga mereka dapat mengingatnya pada saat-saat yang memerlukan. Kita sebagai orang percaya ya mungkin tidak mengikut
nasihat orang fasik. Itu bagus. Tetapi kita harus menjadi kekristenan yang positif dengan kesukaan menikmati firman Tuhan. Bagi tahun baru ini, marilah kita menetapkan maju ke tahun 2021 dengan penuh keyakinan keberanian kerana Tuhan bersama kita. Jika kamu melekat pada Tuhan dan berserah total kepada Tuhan, bagi kita yang mengamalkan disiplin rohani untuk tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, tidak berdiri di antara orang berdosa dan tidak duduk di kumpulan pencemooh. Tetapi jadilah firman Tuhan kegemaran kita dan menjadi kesukaan kita dan membacanya pada waktu siang dan berfikirnya pada waktu malam. Ya, mari kita berbuat demikian. Ya, bukan kamu saja tetapi juga saya juga. Ya, puji Tuhan. Kerana tahun ini kita mau meningkatkan kerohanian kita supaya iman kita lebih teguh di dalam Yesus. Puji Tuhan. Mari kita berdoa. Ya, haleluya. Tuhan Yesus, kami serahkan setiap daripada anak-Mu di dalam tangan-Mu. Kami doakan bahawa kita mengenal-Mu dengan lebih dalam lagi pada tahun ini. Supaya Dikau meningkatkan kerohanian kita. Supaya iman kita kukuh di dalam-Mu. Tuhan, saya doa bahawa firman-Mu ya ditanam di dalam hati kami. Ya, supaya ia bertumbuh besar. Dan pada waktu yang kita perlukan, firman-Mu akan mengingatkan kita janji-Mu. Tuhan Yesus, kami berdoa Roh Kudus bekerja di dalam hati kami. Supaya kami berserah total kepada-Mu. Tuhan Yesus, segala yang berlaku di dalam hidup kami ada di dalam kawalan-Mu. Terima kasih kerana Engkaulah Tuhan yang Maha Kuasa. Engkaulah Elohim. Terima kasih Tuhanku. Tuhan, saya serahkan setiap daripada kita di dalam tangan-Mu. Engkaulah tukang ya periuk kami. Kita menjadi berjana-Mu yang Dikau bentuk untuk kemuliaan-Mu. Terima kasih Tuhan. Saya serahkan mereka di dalam tangan-Mu bersama mereka. Dalam nama Yesus yang Maha Kuasa. Amin. Sekarang saya serah kepada Pendeta Dion. Saudara dan saudari sekalian, mari kita menyediakan hati kita untuk menerima perjamuan kudus. Mari kita berdiri. Kamu sesungguhnya bertaubat dari dosamu dan ingin mengasihi sesamamu manusia dan berniat akan menuntukkan hidup baru serta menurut hukum-hukum Allah dan hendak berjalan dari sekarang ini pada jalannya yang suci. Marilah dengan iman, terimalah perjamuan kudus ini untuk menghiburkan hatimu. Berlututlah ataupun berdirilah kamu dengan rendah hati mengaku dosa-dosamu kepada Allah Tuhan yang Maha Kuasa. Mari kita sama-sama buat doa pengakuan. 1, 2, 3. Tuhan yang Maha Kuasa, Bapa Tuhan kami Yesus Kristus yang menjadikan semesta alam, hakim segala manusia dengan sedih hati. Kami mengaku banyak dosa-dosa dan kejahatan yang selalu kami berbuat dengan pikiran, perkataan maupun perbuatan melawan Tuhan dan Raja kami. Hati kami sangat sedih dan menyesal mengingatkan kesalahan itu. Dan dengan sungguh-sungguh kami bertaubat. Kasihanlah kami, ya Bapa yang berkasihan. Ampunilah kami, tolonglah kami dari saat ini agar kami dapat melayani dan mengenal padamu dalam pembaharuan hidup, menghormati dan memuliakan nama-Mu demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Dengarlah apa yang dikatakan dalam Alkitab pada mereka yang merendahkan hatinya dan bertaubat. Jikalau seseorang berbuat dosa, maka kita ada seorang juru syafaat kepada Bapa, yaitu Yesus Kristus yang benar itu. Dan dialah yang menjadi korban perdamaian kerana dosa-dosa kita saja, melainkan kerana dosa sesi dunia ini juga. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami yang di surga, yang sebab kasihan-Mu yang besar itu sudah memberikan anak-Mu yang tunggal itu, Yesus Kristus, yang sudah menderita kematian di atas salib untuk penebusan kami, yang oleh persembahan yang sekali itu sudah membuatkan korban yang penuh, sempurna dan cukup bagi dosa-dosa seluruh dunia, dan yang menentukan dalam Injilnya yang kudus sudah memerintahkan kami melanjutkan peringatan ini atas kematian yang mulia itu. Dengarlah kami, ya Bapa yang berkasihan. Dengan rendah hati kami memohon kepadamu, dan tolonglah supaya kami yang menerima roti dan anggur ini menurut peraturan anak-Mu, Juru Selamat kami Yesus Kristus, dalam peringatan kematian dan kesengsaraannya, juga mengambil bahagian daripada zat keilahiannya dengan pertolongan Dia, yang pada malam Ia diserahkan itu, diambillah roti, dan setelah sudah Ia mengucapkan syukur, dipecah-pecahkannya serta diberikannya kepada murid-murid itu sambil berkata, ambillah, makanan ini tubuhku yang diserahkannya kerana kamu. Perbuatan demikian menjadi satu peringatan akan aku. Demikian juga sesudah makan diangkatnya cawan minuman, diucapkannya syukur serta diberikannya kepada mereka sambil berkata, minumlah kamu sekalian dari cawan ini. Inilah darahku, darah yang perjanjian baru, yang ditumpahkan kerana kamu dan kerana orang banyak sebagai jalan keampunan dosa. Maka seberapa kamu minum, perbuatanlah demikian menjadikan peringatan akan aku. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan yang Maha Rahmat, tiadalah kami berani datang ke meja-Mu ini dengan kepercayaan akan kebenaran kami sendiri, melainkan akan rahmat-Mu yang besar dan banyak itu. Kami tidak layak mengumpulkan remah-remah dari bawah meja-Mu, tetapi Engkaulah ya Tuhan tetap berkasihan. Sebab itu tolonglah ya Tuhan, supaya kami dapat turut serta dalam peringatan ini akan anak-Mu Yesus Kristus, sehingga kami dipenuhi dengan kesempurnaannya hidupnya, dan dapat makin merupa Tuhan, dan dapat tinggal selama-lamanya dalam Tuhan, dan Tuhan dalam kami. Amin. Mari kita sama-sama makan roti dan cawan anggurnya. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Bapa yang Bapa yang Maha Kuasa, kita terima kasih kepada-Mu. Kamu yang memberikan anak tunggal Yesus Kristus kepada kita, yang menderita dan mengalirkan darah-Mu dan mati di atas salibnya untuk menebuskan dosa-dosa kami. Terima kasih kepada Tuhan. Petang ini kita hendak berdoa kepada Tuhan, agar Tuhan memohonkan supaya Tuhan seterusnya
berkatilah kehidupan kita pada tiap-tiap harinya. Semoga Tuhan pagi petang ini juga kamu memberikan berkat dan apa-apa juga yang Tuhan adanya berilah kepada kita. Semoga kita mengatakan syukur kepada kamu. Terima kasih kepada Tuhan. Berkatilah pekerjaan kita, kehidupan kita, rumah kita dan juga sekeluarga kita. Terima kasih. Dalam nama kita Yesus kita berdoa. Amin. Mari kita sama-sama menerima berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberikan engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberikan engkau damai sejahtera. Amin. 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 Sila duduk. Now pengumuman sila berikan Sister Audrey. Terima kasih Pendeta Diong. Sekarang untuk pengumuman ya. Waktu kebaktian bahasa Melayu memang dikekalkan pada pukul 1.30 sampai 2.30 PM ya. SOP harus dipatuhi, sila pakai pelitup muka dan ambil suhu badan sebelum memasuki ruang ibadah. Pengumuman yang lain ialah mesyuarat LCEC. LCEC ialah boleh dikatakan pemimpin gereja ya. Di dalam bahagian banyak pelayanan mereka akan berkumpul. So ini adalah mesyuarat yang pertama untuk tahun ini. Masanya nanti 2.30 PM. Mulai minggu depan jemaah yang berumur 70 tahun dan ke atas dibenarkan untuk kembali beribadah di gereja ya. Mesyuarat umum gereja tarikh 31 Januari 2021. Mereka yang wajib hadir ialah pendeta, AJK ialah LCEC ya, dan juga pendeta tempatan. Nombor 4 ialah upacara baptisan. Baptisan akan diadakan upacara ini di bulan Mei, September dan Disember. Sesiapa yang ingin dibaptiskan dan ingin menjadi ahli gereja sila daftarkan nama kepada pendeta atau kepada saya untuk kelas baptisan yang akan dijalankan melalui Zoom ya. Tarikh kelas mulai yang pertama ialah 24 Februari selama 14 minggu ya. Masanya ialah pukul 8, tarikh akhir pendaftarannya 31 Januari ya. Ini ialah jadual petugas minggu depan ya, 10 Januari. Pengurusi ialah Saudari Heng, pemimpin lagu ialah Saudara Jerome, komputer ialah Tan Aili dan pengkhotbah ialah saya. Tuhan memberkati. Ya. Terima kasih kepada semua yang menghadiri hari ini. Ya, Tuhan memberkati dan juga bersamamu selalu Nia. Sila datang ke depan dari baris ini untuk memberi persembahan. Hari ini ada 2 persembahan. Satu ialah persepuluhan dan lagi satu ialah persembahan yang biasa. Ya. Selepas itu balik melalui